Nama kami Sarawak. Kami dilahirkan 18 bulan 8 tahun 1841 dari perut mak kami Brunei Darussalam. Dan diserahkan pada bapa kami yang pertama, James Brooke Rajah. Hari jadi pertama kami adalah tanggal 24 bulan 9 tahun 1841. Bapa kami yang kedua ialah Charles Brooke. Bapa kami yang ketiga ialah Charles Rainer Brooke. Keempat ialah Anthony Walter Daniel Brooke. Tetapi baginda asyik sempat jaga kami kerana dalam tahun 1941 kami diserahkan kepada British sebab bapa kami si mampu jaga kami setelah keluarga yang berusia 100 tahun. Tok kerana juga Jepun datang pada kami dengan niat yang si bagus. Maka bapa kami terpaksa menyerah kami dengan British sebab sedar kewangan untuk menubuhkan tentera menentang Jepun. Tanggal 22 bulan 7 tahun 1963 kami pun dewasa dan British melepaskan kami kerana kami sudah dewasa dan kami mampu menjaga diri kami. Akan tetapi tanggal 16 bulan 9 tahun 1963 kami dikenalkan kepada tiga orang rakan iaitu Sabah, Singapura dan Persekutuan Melaya. Kami dibujuk untuk menubuhkan syarikat perniagaan yang bernama Persekutuan Malaysia. Akan tetapi dalam tahun 1965 rakan kami Singapura menarik diri dari menjadi rakan kongsi sebab nangga ada sedikit yang si kena dengan perkongsiannya. Tiba-tiba rakan kami yang bernama Persekutuan Tanah Melaya mengumbal undang-undang baru yang diberi nama Akta 354 1976 yang bertujuan menurunkan pangkat kami dan rakan kami Sabah kepada status negeri. Sedangkan pada awal perjanjian kami adalah sama rata sebagai tiga negara yang bergabung menubuhkan perniagaan bernama Persekutuan Malaysia. Sejak daripada ialah Sarawak bersama dengan Malaysia yang kita kecapi kini itu Malaysia kini. Jadi walau apa yang terjadi, kami sayang Sarawak. Kami tetap anak Sarawak dan kami sayang Sarawak.